Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali ke channel Abang. Terima kasih sangat-sangat sebab korang semua dah layan cerita-cerita Abang sebelum ni. Dan Abang sangat-sangat bersyukur sebab terima cerita Abang mula diterima seadanya. Tak ada muzik, tak ada apa tapi tetap juga ada yang menonton. Abang bersyukur sangat-sangat ni semua adalah kerja Tuhan lah, kerja Allah Ta'ala kan untuk kita dipertemukan, diperkenalkan dalam channel ni. Jadi hari ni, Abang tak nak cerita panjang-panjang. Hari ini abang nak sampaikan 3 cerita tapi ketiga-tiga cerita ni tidaklah terlalu panjang boleh dikatakan pendek-pendek dan senang hadam. Ha, senang faham. Jadi ketiga-tiga cerita ni berlaku pada tahun-tahun yang berlainan. Cerita pertama berlaku pada tahun kalau tak silap abang 2003-2004 dekat Kota Baru Kelantan. Cerita kedua berlaku dekat negeri Johor iaitu tiga tempat berbeza. Yang pertama Felda Waha, yang kedua Felda Lokheng, yang ketiga berlaku dekat Sempang Perani. Jalan perani ke sempang perani? Lebih kurang macam tu lah kan? Dan cerita yang ketiga berlaku dekat Bukit Tujuh iaitu perjalanan daripada Kuala Lumpur nak ke Kota Baru Kelantan. Jadi kalau korang nak tahu cerita daripada mula sampai habis insyaAllah abang akan ceritakan. Jadi moga-moga menjadi pengajaran lah cerita ni untuk kita semua. Cerita yang pertama ni kalau tak silap abang disampaikan oleh seorang lelaki tapi gelarannya adalah botak kalau tak silap abang eh gelarannya adalah botak memang dulu waktu dia belajar pada tahun 2004 orang panggil dia botak sebabnya dia orang panggil dia botak pada tahun tu memang terkenal dengan fashion rambut ala-ala penyanyi Mawi yang menang Akademi Fantasia zaman dulu-dulu purba dulu tu kan. Ha, jadi ramai lah orang buat ikut fashion ala-ala Mawi tak ada rambut. Termasuklah dengan lelaki ni. Sebab itu pada waktu tu kawan-kawan dia panggil dia botak. Ceritanya ni dia kata, nak kata hantu bukan hantu tapi dia berkaitan dengan ilmu penguasa iaitu ilmu menguasai seseorang. Cerita dia macam ni. Pada tahun 2004, dia ni, si botak ni, belajar, si botak kan pelik pula, botak lah kan pelik lelaki ni lah. Dia belajar dekat Politeknik Kota Baru, kalau tak silap abang, Politeknik Kota Baru tu dekat Kok Lanas, Kerantan. Jadi, dia belajar dekat sana sampailah satu masa, 2004, dia kena buat latihan industri ataupun praktikal. Jadi, puaslah dia cari kat tempat-tempat praktikal sebab dia ni kursus kom perkomputeran ah ha, belajar tentang komputer jadi dia mestilah praktikal dekat tempat-tempat komputer nak jadi cerita rezeki Allah taala nak kasih dapatlah dia kerja ataupun praktikal dekat satu cyber cafe betul-betul bertentangan dengan politeknik Kota Baru yang dekat Kuala Lanas ni jadi, memang bila dah dapat tempat praktikal yang dekat dengan kolej dia, dia memang bersyukur sangat-sangat tak perlulah dia travel jauh-jauh. Jadi, dia boleh duduk dekat rumah sewa yang sedia ada dan dia boleh pergi kerja, balik kerja dengan senang hati. Jadi, nak jadi cerita pada satu hari, selalunya tugas dia ni bila sampai dekat uh, cyber cafe tu adalah untuk membetulkan komputer-komputer yang rosak ataupun mengupdate apa-apa sistem yang ada dalam komputer. Pada waktu tu Cyber Cafe memang sangat dikenali sebabnya tak ramai orang yang ada komputer ataupun laptop. Jadi bila ada satu Cyber Cafe dibuka berdepan dengan satu politeknik boleh dikatakan kebanyakan pengunjung ataupun pengguna uh, Cyber Cafe tu adalah terdiri daripada orang-orang ataupun pelajar-pelajar yang ada belajar dekat dalam Politeknik Kota Baru tu. Ha, bau ni buka di mah ni. Eh. Jadi pada satu hari 2004 lah nak jadi cerita, dia datang terawal. Patutnya dia datang lebih kurang pukul 8 pagi untuk buka cyber cafe. Jadi bila buka cyber cafe, dia sapu-sapu susu-susu meja segala peralatan macam tu lah. Tapi hari tu dia terdatang awal lebih kurang pukul 7.15. Dia kata bukanlah dia nak datang awal. Tapi hati dia tu rasa macam memanggil-manggil nak datang awal. Bila dia datang awal, dia ingat dia dah cukup awal. Tapi bila dia sampai dekat Sabah Cafe tu, rupanya Sabah Cafe tu dah dibuka. Dengan kata lain, ada pekerja lain yang dah buka Sabah Cafe tu. Memang server kafe itu dijaga oleh beberapa orang. Ha, jadi boleh kata, dengan kata lain, server kafe itu pada waktu tu dibuka awal. Tak apalah, tak ada masalah. Dia pun masuk dalam server kafe itu, dia nampaklah uh, abang yang jaga server kafe itu. Ada ha, dia bertegur dengan abang tu. Tapi dia kata yang kelakarnya bila masuk server kafe itu, tak pernah-pernah server kafe itu pasang nasyid, Waktu pagi tu bokumandang mandang nasyid. Kau main kuat lagi. Tapi dia tak cerita kat abang nasyid apa. Raihan ke Rabani ke dia tak cerita kat abang. Dia kata nasyid bergema. Dia ni bukanlah orang yang yang alim sangat. Pada waktu tu, waktu muda-muda. Berkatalah dekat hati dia. Eh, siapa pula yang alim sangat pasang nasyid-nasyid pagi-pagi ni. Pasanglah lagu kromok ke jin bara ke. Pasang lagu-lagu nasyid pagi-pagi. Waktu dia cakap macam tu baru dia perasan dekat dalam cyber cafe tu ada seorang pengunjung iaitu seorang budak perempuan bertudung labu. Orang ni hitam eh tak, tak, tak sedap. Orang ni coklat -coklat manis lah orangnya coklat-coklat manislah orangnya. Tak kecil-kecil je orangnya. Perempuan tudung labu berjubah. Lepas tu dia pergi dekat kaunter dia tanya siapa pasal yang nak pasang lagu nasyid pagi-pagi ni lepas tu abang yang jaga safety gitu cakap abang pun tak nak juga pasang nasyid-nasyid pagi-pagi ni tu ha pengunjung tu minta dia kata dia nak dengan nasyid-nasyid pagi-pagi ni biar tenang hatinya tapi kata si botak ni memanglah tenang hati tapi swing aku punya mod pagi-pagi dah ada kena ceramah-ceramah agama nasyid-nasyid awak tu tu jiwa tengah memberontak jiwa remaja kan jadi nasyid-nasyid tu siapa yang dengan nasyid tu dianggap macam alah remeh-remeh lah memang tak nak lah dengan nasyid jembara-jembara lah lagi best ha, ataupun sembi eh, sembilu pula salim salim siapa nama punya tu salim kan kenapa abang cakap salim lah ha? salim tu nama rokok kan Okey, tak apalah dia jagalah sampai kafe tu. Jadi disebabkan hari tu tak ada lah banyak komputer yang nak dibetulkan, jadi dia buatlah tugas-tugas menyapu-nyapu. Waktu dia tengah menyapu-nyapu tu dia menyapulah melintas-lintas dekat belakang budak perempuan tu. Budak perempuan tu agak pelik tau. Dia ada pakai satu perfume yang bukanlah wangi, bukanlah busuk tapi baunya agak menyengat sikit. Tak apalah, dia pun siap-siapkan sapu-sapu buat-buat kerja apa yang patut. Waktu tu lebih kurang pukul tujuh, nak nak pukul lapan. Sampai pukul sepuluh pagi, akhirnya budak perempuan tu selesai tugas. Dah tak gunakan komputer lah. Dengan kata lain, sepanjang budak perempuan tu ada dekat dalam tu, tak ada pengunjung lain. Itulah tercetuk seorang budak perempuan yang ada dalam tu. Yang bertudung labuh, kulit hitam manis, berjubah tadi kan. Dia je yang, yang guna komputer. Tak, mm, pelik jugalah. Kata si botak ni macam pelik jugalah. Apa hal dia seorang je kan. Eh, kita tak apalah. Okey, 10 pagi dia pun pergilah dekat kaunter yang si kakak tadi betul labuh tu kata saya dah habis guna komputer. Berapa yang saya kena bayar? Lepas lah semua sekali kena bayar lebih kurang RM8. Jadi kakak tu yang bertudung labuh ni keluarkanlah duit RM10. Bila dia keluarkan duit RM10 dia bagi kat si botak ni dan si botak dia pun ambil duit tu. Lepas tu dia nak bagilah RM2 sebagai duit uh, baki. Waktu dia bagi dua ringgit duit baki tu, dia terpandang mata akak tu, akak bertudung labuh tu. Waktu dia pandang mata akak tu, dia punya terkejut sebabnya seluruh badan dia tak boleh bergerak. Kaku. Abang mula-mula baca macam, itu pandangan cinta ke apa? Atau abang teruskan baca. Ha, sebab abang dapat, dapat email lah ni. Abang teruskan baca. Dia kata panah Panahan lah Badan dia terkaku Bukan panahan asmara kecinta Tak Dia jadi macam satu ancaman Pandangan mata budak perempuan tu satu ancaman Budak perempuan tu pandang dia Dia pun pandang tepat Dia tak boleh nak beralih ke lain Sebab badan dia betul-betul dah terpaku keras kat situ Dan yang lagi menakutkan dia pada waktu tu Keseluruhan kawasan dia Bertukar jadi putih Bukannya dekat dalam cybercafe dalam hati dia, dia tahu kakak ni ada amalkan sesuatu yang dia tak tahu itu ilmu baik atau ilmu tak baik. Tapi ilmu tu tengah berfungsi mengawal keadaan sampaikan dia rasa dia bukan lagi dekat cyber cafe. Dia ada dekat satu ruang putih. Terus kakak tu tak bercakap eh, mulutnya tak buka tapi bergema suara dia. Dia cakap apa? Lain kali mulut tu jaga sikit. Orang nak dengar nasyid benda-benda bagus yang kau menyebut kenapa? Akak tu cakap macam tu. Waktu tu dia tak boleh cakap zip mulut dia. Keras, kaku, tak boleh cakap apa. Dia tengok aja mata akak tu. Memang dia kata waktu tu rasa nak terkencing, nak terberak. Dia punya berpeluh-peluh. Memang tak boleh cakap lah. Sebenarnya benda tu berlaku lebih kurang lima minit je Cerita je habis. Nanti abang cerita ya. Lepas dah sudah tu kakak tu ambil Uh, duit baki tu dia rampas bila dia rampas duit baki tu terus keadaan yang tadi putih bertukar jadi sampai kafe balik lepas tu kakak tu pun pergi lepas kakak tu pergi yang dia ni terus terduduk terus terduduk atau ah, kawan dia tanya dah kau ni kenapa muka kau pucat je abang yang jaga saya fikir tadi kan ah, dia tanyalah dengan si botak ni kau ni kenapa muka kau pucat melesi ni apa hal berpeluh-peluh baju kau ni dia kata, bang, ah, abang nampak tak apa yang berlaku tadi? Aa ah, ah, nampak engkau tenung budak perempuan tu, lepas tu kau diam, lepas tu kau tak cakap apa-apa, lepas tu budak perempuan tu pun ambil duit daripada engkau, lepas tu dia cakap terima kasih. Macam tu je. Lepas tu kata, bang sebenarnya saya alami satu benda yang luar biasa bang. Saya tak tahu macam mana nak explain. Ada ah, cerita lah. Yang sebenarnya dia rasa dekat dalam satu ruang tu, dia rasa lama sangat, lebih kurang 10 minit. Akak tu maki-maki dia. Tapi bukanlah maki binatang-binatang ah, apa tu, ah, yang yang orang Islam tak boleh makan tu. Uh, ah, Mualazah-mualazah tu bukan binatang tu. Kakak tu maki dalam keadaan maki-maki islami. Agaknya lah kan. Alhamdulillah. Itulah besar Arab agak sikit. Jadi, <laughs> Jadi waktu tu dia tergamam. Abang tu cakap, tapi abang dah rasa kau berdiri macam 2-3 minit. Eh, dia punya lama sangat pun. Tak bang, saya berdiri lebih kurang 10 minit ke abang. Abang tahu tak, kakak tu ada ilmu tau. Lepas tu, habis daripada peristiwa tu, sejak tu, bila dia habis praktikal, dia masuk balik dekat politik di Kota Baru, dia jumpa dengan kakak tu. Tapi sejak daripada tu, dia tak nak bertanda dengan kakak tu. Kalau dia nampak kakak tu daripada jauh, cepat-cepat dia ikut kona akak lain. Dia tak nak terserempak dengan akak aku. Akak tu. Sebab dia rasa akak tu memang ada ilmu. Ilmu yang dia tak tahu apa benda. Ilmu penguasa agaknya. Jadi dia kata cerita ni walaupun simple. Tapi dia kata jangan anggap perempuan yang lemah. Itu memang betul-betul lemah. Mungkin dia ada ilmu yang macam kita semua tak tahu. Jadi, cerita yang pertama tadi adalah berkenaan dengan ilmu unik. Ilmu pun, abang pun tak ada nak cakap ilmu apa. Ini bukan ilmu panahan, cinta, asmara, apa tu, uh, Arjuna, Cupid, semua tak ada. Ini memang satu ilmu mengancam. Bukan mengancam yang handsome tu. Dia macam me mengancamlah untuk ilmu mempertahankan diri. Okey, habis kan cerita pertama. Sekarang ni, abang nak masuk cerita kedua. Disampaikan oleh seorang lelaki namanya Kamal berlaku pada tahun 2014 eh 2013 ah ha, 2013 dekat tiga tempat berbeza di Johor yang pertama Felda Wafa Waha Wafa lah. Felda Waha yang kedua Felda Kok Lanas betul ke bercakap ha, Kok Lanas kan yang ketiga adalah sempang perani ataupun jalan perani lebih lebih kuranglah ya. nanti kalau yang abang betul, yang abang sebut awal-awal tu memang dah betul yang ni abang dah mula lupa kok lanas ke, ke apa melupalah betul ke kok lanas boleh bukan, boleh cerita dia macam ni Kamal ni dia dengan dua orang lagi kawan dia eh bukan Kamal abang silap boleh lain ya, nama Kamal ya. lah okey lah ya. Kamal ni dia kerjanya adalah polis uh, part time polis bantuan Polis time nak boleh bantuan. Jadi, tugas dia adalah untuk membantu polis. Polis sebenar menjalankan tugas. Dengan kata lain, kalau polis buat roblok, ah, dia orang lah kena pergi bantu-bantu polis. Kalau polis kena buat rondaan, dia juga lah yang kena pergi buat rondaan sama-sama. Jadi, pada satu hari, Kamal dengan kawan dia, namanya Wafi, kena buat rondaan dekat satu felda, iaitu Felda Wahab. Okey. Felda tu taklah terlalu kecil dan taklah terlalu besar. Dan Felda tu katanya seakan-akan satu pulau. Sebabnya, jalan masuk dengan jalan keluar adalah pada jalan yang sama. Dia berputar macam tu. Dan dekat jalan tu ada satu warung. Dekat depan jalan tu ada satu warung. Dan banyak orang melepak-lepak kat situ. Jadi pada satu malam, lebih kurang pukul 10.30 pagi. Salah. 10.30 malam. Kamal dengan Wafi ditugaskan untuk meronda ke seluruh kawasan Felda Wahab. Jadi dia pun naik motor berdua, dia pun startlah meronda. Dalam pertengahan jalan bila dia dah masuk dekat dalam Felda tu, di pertengahan jalan, dia ternampak dengan seorang perempuan berbaju kurung warna merah. Bila didekati perempuan tu Tengok perempuan tu bawa anak Tapi memang tak nampak macam ciri-ciri Makhluk-makhluk alam sebelah Dia kata memang betul orang Jadi dia pun berhentilah dekat depan akak tu Dia tanya Kak akak nak pergi mana? Dia kata. Akak tu cakap simple Akak nak pergi warung depan cari suami akak Okey okey. Kalau macam tu akak berhati-hatilah eh. Jadi bila dah buat pesanan macam tu, kamal dengan wafi teruslah buat rondaan memusing kawasan felda tu tapi nak jadi cerita bila dia dah buat satu pusingan lebih kurang 2 minit 3 minit macam tu dia akan bertemu balik jumpa balik dekat tempat kakak tu yang tempat dia jumpa kakak tu hmm, berbelit sikit ayat-ayat bang ni dia pelik mana kakak tu pergi Rasanya dia baru buat rondaan 3 minit, 2 minit. Takkan kakak tu terbang kot. Tak apalah. Dia cakap dengan kawan dia. Dia cakap, Kamal cakap dengan Wafi lah. Dia kata, kau nampak tak kakak tu dah tak ada lah. Haa, mungkin lah Wafi tu cakap. Mungkin kakak tu ada dekat warung depan. Dah jumpa kot dengan lelaki dia. Jadi, dia orang berdua ni pun geraklah perlahan-lahan. Lebih kurang pukul 11 macam tu. Geraklah perlahan-lahan ke arah warung yang de depan. Yang terletak dengan pintu masuk Felda Wahab Bila dia dah makin mendekati warung tu Baru dia perasan dekat belakang dia Macam ada benda yang mengikut Benda berkepak-kepak Seorang-orang ada burung besar Jadi bila dia tengok daripada side mirror Dia tak berani nak pandang ke belakang Takut-takut ada benda-benda berlaku Tapi bila tengok pada side mirror Dia nampak ada kain putih Berkepak-kepak Berkibai-kibai tapi dia tak nampak muka, tak nampak rambut panjang, apa je rangkung tangan tu semua tak nampak. Dia nampak kain. Tapi bila dia nampak kain, dia tahulah memang yang ikut dia pada waktu tu adalah makcik rokes. Dia pun cepat-cepat kamal dengan wafi, cepat-cepat perah minyak motor, terus sampai dekat warung tu. Dekat muka pucat masuk dalam warung tu dan pakcik-pakcik dalam warung tu pun tanyalah kenapa muka kau pucat. Dia orang ceritalah yang dia orang terserempak dengan makhluk alam sebelah tu, makcik rokes tu. Tergelak-gelak pakcik tu. Rupa-rupanya memang orang Feldawaha memang dah tahu dekat kawasan Feldawaha memang ada satu makhluk yang dipanggil Makcik Rokus suka ganggu-ganggu penduduk kampung tapi kebanyakan penduduk kampung memang dah biasa dengan kehadiran Makcik Rokus tu dan kalau dia orang terserempak tengah jalan tak adalah menggatal-gatal nak tegur jadi itu boleh dikatakan satu benda yang beruntung pada waktu tu Kamal dengan Wafi terjumpa dengan Makcik Rokus jadi besoknya besoknya dia orang berdua ni dah habis tugas besok pagi ni dia pergilah dekat bengkel motor yang terletak dekat Felda Kok Lanas. Betul lah eh? lebih kurang lah eh? Felda Kok Lanas. Ah Kok Lanas. Apa Kok Lanas ke? Apa pun lupalah nama dia apa. Jadi ada satu Felda lah, Felda yang sebelah tu kan. <laughs> Jadi dia pergi kat sana tujuannya adalah nak betul-betulkan motor si, si, Kamal dengan si Wafi ni lah. Sampai dekat situ jumpalah dengan toke bengkel tu. Lepas tu dia orang berdua ni ceritalah dekat toke bengkel tu. Ha, kita namakan toke bengkel tu uh, Arlif lah kan Arif. Jadi dia ceritalah dekat Alif ni. Kau tahu tak malam tadi kita orang jumpa gitu-gitu gitu gini, kita guna berkepak apa semua. Eh, takut gila kakak bawa baby mengendong cari laki tiba-tiba bertukar jadi benda mas, benda berkepak macam tu. Tergelak-gelak yang si Alif ni. Dia Alif kata apa? Aku selalulah dengar orang-orang Felda Wahai macam-macam lah cerita cerita katanya ada makcik roka tu terbang-terbang mana aku tak pernah jumpa lah kalau betul lah benda tu ada meh jumpa aku ah ini abang abang apa tu abang <gul> abang kacak ni gitu ah jumpa ah, kalau kau jumpa lagi sekali dengan benda Allah tu kirim salam dia kata ah kakak abang ni nak jumpa nak kenal-kenalan ramah mesra dia kata Hamad terus cakap, Lip, kau baik-baik, Lip, kau mulut kau macam ni, eh, kau jangan mencabar-cabar. Kau ingat dia orang tak dengar. Dia dengar je lip Hmm, hanya nah, aku takutnya lah setakat gitu-gitu. Terbang terkepak-kepak, terkepak-kepak. Ingat aku takut sangat. Dia kata. kata oh, kawan-kawan kat situ terus pergi. eh hey, ini mulut ni satu hari nanti mesti ni. Kata. Jadi, bila dah siap-siap betulkan motor, Alip pun cakap lah. Mal, dia kata. Motor kau dah baik ni. Aku dah bikin bagus ni. Boleh tak petang karang aku nak pinjam motor kau? Aku nak pergi Johor Bahru. Johor Bahru dah lebih kurang kan. Eh? Aku nak pergi Johor Bahru, ada kenduri kahwin uh, petang nak apa tu besok pagi petang lah besok pagi aku nak pinjam motor kau nak pergi kerja kahwin dia kata kat Johor Bahru motor kau ni dah bagus bikinnya ha, tu kamu kata aku oh, ambil lah aku tak kisah pun sebab besok aku bertugas malam pukul jadi uh, bolehlah kau baliklah awal sikit lebih kurang pukul petang tu pukul 5 kau dah sampai sini lah tapi kau jangan lupa malam pukul 8 malam dekat Felda kita ni ada pertunjukan kuda kepang. Jadi kuda kepang ni memang selalu dipertunjukkan sewaktu uh, majlis perkahwinan. Hmm, okay. Kata Alif, hmm, tak ada masalah. Pukul 4 aku dah sampai sini dah. Kau jangan risau. Dia kata, apa-apa kerosakan aku tanggung. Okey, jadi seperti yang dirancang, memang malam tu, malam besoknya orang nak berjumpa dekat Felda uh, Kotlanas tu. Uh, kalau abang salah ni. Su, so, bukan kok lanas, Felda Lok Heng. Ha, ingat balik. Felda Lok Heng, kok lanas, kok lanas. Felda Lok Heng. Ha, jadi, diorang kata nak akan berjumpa dekat Felda Lok Heng pada malam tu pukul 8 nak tengok pertunjukan kuda kepang. Okey, habis cerita part tu. Jadi, besok paginya, Alip pinjamlah motor si Kamal, pergilah ke Johor Bahru, nak pergi kerja kahwin. Bila sampai ke Johor Bahru, dia ingatkan nak balik awal, tapi tak boleh nak balik awal. Sebab ramai kat Johor Bahru tu jumpa kawan-kawan seangkatan, zaman-zaman remaja punya kawan. Jadi dah lama sangat tak jumpa, dia orang pun ajaklah si Alip ni makan. lah makan malam sekali lah, makan malam dulu baru kau balik lah. Itu kata Alip, tak boleh dia nak pergi tengok uh, pertunjukan kuda kepang dekat uh, Felda, Lok Lepas tu dia kata uh, kawan-kawan dia pujuk lah kan alah janganlah balik dulu kita bukan senang nak jumpa ok disebabkan termakan dengan pujuk rayu kawan-kawan dia akhirnya si Alif ni pun ikutlah pergilah makan jadi bertolak daripada Johor Bahru tu lebih kurang pukul 10 malam memang memang tertinggal lah kuda kepang tu memang dah tak dapat tengok lah jadi dia pun pukul 10 malam dengan keadaan malam tu agak sejuk dia pun start motor bawa lah motor kejadian berlaku dekat Sempang Perani ke Jalan Perani lebih kurang macam tu eh. dekat Sempang Perani tu dia berhentikan motor sebab jalan seterusnya dia kata memang keadaan jalan tu gelap jadi dia lebih baik tunggu mana-mana lori atau kereta yang lalu jalan tu lepas tu dia akan follow dia daripada belakang untuk mengelakkan daripada dia terasa terlalu takut ataupun kalau ada benda-benda buruk berlaku accident ke apa at least ada kereta atau lori yang diikutkan Okey. jadi bila dia berhenti dekat sempang perani tu, dia pun hisap buka lah uh, apa tu, rokok, lepas tu dia pun nyalakan asap rokok, dia pun merokoklah lah sekejap bila dia tengah rokok tu, tiba-tiba dia nampak dekat hujung jalan ada lampu kereta, lampu belakang kereta warna merah tu kan lepas tu dia kata, oh ada kereta lah oh cepat-cepat dia tutup dia tanya, uh, rokok tu matikan, dia pun terus start motor, dia pun terus lah mengejolah kereta yang ada kat depan tu. jadi nak buat kawan kan. Jadi dia sampai dekat kereta tu Mula-mula dia tak perasan Tapi bila dia makin dekat dengan kereta tu Dia nampak satu benda yang kurang menarik Iaitu dia nampak kereta tu bukan sebarang kereta Tapi kereta teksi zaman dulu-dulu Tak apalah Dia pun mendekati Dia kata mungkin ada uh, orang bawa teksi zaman dulu kan Tapi yang lebih takutnya lagi Bila dia makin dekat dengan teksi tu Ada dua benda yang dia nampak dia kata teksi tu bukan daripada alam kita mesti daripada alam sebelah yang pertama teksi tu dah memang penuh dengan lumut lumut-lumut hijau takkanlah teksi yang lumut hijau tu masih lagi boleh bergerak yang keduanya yang paling ekstrim ni tu dia nampak ada kain terkibai-kibai di, diikat dekat atas bumbung teksi jadi dia tahu yang kain terkibar itu sebenarnya bukan manusia, bukan kain. Tapi makcik rokes. Dia pun memang tak tangguh-tangguh. Dia pergi ambil side terus memotong teksi itu. Bila potong sebelah teksi itu, memang betul-betul sebelah teksi itu. Dengar benda tu dekat atas bumbung mengikik-ngikik. Hihihi. Macam tu. Ah, tak adalah kalau suara abang ni buat macam tu teruk sangat bunyi dia. Korang boleh bayangkan ni. mengikik benda tu dekat atas bumbung. Member dekat sebelah motor ni. Ya Allah. Tapi dia makin perah motor. Terus buk berdozuk ke depan. Dia tinggalkan kereta tu. Tapi dia nampak. Dia tengoklah daripada side mirror kan. Makin jauh dia meninggalkan kereta tu. Tiba-tiba benda kain Ya, abang cakap kain. Makcik Rokas yang melekat dekat atas kereta tu, terbang ikut dia daripada belakang. Huyoh. Kalau <laughs> abang Huh. Mati oh. Jadi, dia ikut daripada belakang. Yang si Alip ni tadi memang rasa macam nak terkencing. Dia kata waktu tu air ingos dia dah terkeluar-keluar. Dia kata memang dia punya takut peluh. Jangan cakap lah. Air mata mengadap angin lagi kan air mata memang terkeluar lah dia main main seleko habisnya Punyalah laju sambil-sambil itu dia tengok dekat side Miru. Ya Allah, ada lagi benda tu ngikut daripada belakang. Allahu Akbar. Allahumma sallallahu alaihi wasallam Muhammad. <laughs> Jadi dia pun porah-porah-porah minyak dekat dengan dah nak sampai dah dekat sempang Felda Loheng. Dah nak sampai pedalok hang Bila dah dekat tu Dekat sempang tu memang ada lampu wow. Memang ada lampu Dah nak sampai sempang dekat tu Hati dia rasa macam Asyik baik dah nak sampai dekat sempang Dia pun tengoklah dekat Dekat side mirror Tak ada Benda tu tak kejar lagi dah Dah tak ada benda terkepak-kepak putih kejar Ya Allah dia kata rasa tu Waktu tu nak terkejar Terberak dia kata Tapi bila dia nak masuk sempang tu hmm, Sekali lagi dia kena Dia nampak ada dua lelaki dekat sempang tu satu tak ada kepala satu tak ada badan dia berdua tapi satu kepala je badan tak ada yang satu lagi badan je kepala tak ada macam mana? tak tahulah dia kata tapi memang nampak ada dua orang dia pun tak boleh tangguh-tangguh terus -tangguh, masuk selekoh bila masuk selekoh terus pergi rumah si Kamal lepas tu pulangkan motor dekat Kamal dia dah berpeluh-peluh masa tu muka dah pucat lesi Kamal pun cakap dah kau kenapa muka kau pucat lesi dia cakap besok pagi aku cerita besok pagi aku je aku tak nak cerita sekarang esok paginya Kamal salah esok paginya Alip terus demam dan Kamal melawat dekat rumah Alip tanya apa benda sebenarnya yang berlaku dan pun ceritalah rupanya dia kata dia tobat nasohah tak nak lagi mulut cabul-cabul. Dia kata, ingatkan benda tu muncul dalam keadaan yang muncul je lah. Ha, tak dikejar-kejar. Rupanya malam tu dia kena kejar dua kali. Sekali kena kejar sekali. Benda tu jaga kat tepi sempang. Memang taubat nasohah dia kata. Dia tak akan mulut macam tu lagi. Dan ini berlaku pada tahun 2013 dekat Felda Lok Heng dan Felda Wafa. Jadi, kalau korang... wafa Waha. Jadi, kalau korang di antara korang yang memang berasal daripada dua felda ni komen-komen ke abang betul ke dekat felda wahah tu ada makcik rokes Cerita yang ketiga ni berlaku pada tahun berapa tidak diberitahu tapi abang gunakan nama Zikri. Ha, sebab ada komen minta abang-abang gunakan nama saya bang Zikri. Kata. Jadi, Zikri ni pada satu hari, dia ni duduk dekat Kelantan, dekat kota baru Kelantan. Dia dengan kawan-kawannya teringinlah nak jalan-jalan ke, uh, ke Melaka lah, ke KL. Jadi, dia ambil lah satu kereta, dia sewa satu kereta dan kereta, eh dia sewa ke? Uh, Boleh lah, lebih kurang kereta kawan dia lah. Jadi, kereta kawan dia pinjam kereta kawan dia, ramai-ramailah dia berlima. Uh, berlima naik kereta nak pergi ke uh, apa tu uh, KL jadi nak jadi cerita perjalanan tu tidaklah be begitu cantik diorang mengalami aksiden kecil lebih kurang macam tu jadi kalau salah nanti minta maaf sangat-sangat eh Zekiri jadi dia berlaku satu kemalangan kecil bila berlaku satu kemalangan kecil menyebabkan ada di antara kawan dia yang mengalami luka suatu kemalangan tu dan Waktu kemalangan tu menyebabkan kereta yang diorang bawa tu mengalami sedikit kerosakan yang perlu dihantar ke bengkel untuk dibetulkan. Kemalangan tu berlaku dekat Raup Pahang. Jadi disebabkan kemalangan tu diorang terpaksa guna kereta lain. Atukah tukar kereta tapi tak ada ceritakan kereta siapa yang digunakan untuk yang kedua ni jadi bila dia tukar kereta dia teruskanlah perjalanan sampai ke KL tak ada masalah Alhamdulillah cuma kawan dia ada luka lah luka tu agak agak tebal sikit agak dalam sikit dan bila sampai ke KL tu tempatlah dia orang pergi uh, klinik untuk cek-cek uh, luka kawan dia kan tapi tak ada apa-apa lukanya pun dah dibalut cerita seramnya bukannya berlaku waktu dia orang daripada Kota Baru ke KL tapi berlaku di antara KL ke Kota Baru dan berlaku dekat satu tempat yang awal-awal abang sebut tadi abang dah lupa bila bab-bab tempatnya agak susah sikit lah jadi berlaku dekat Sempang Pertang eh Ya Allah Tuhan ku abang dah lupa dah Sempang Pertang kan kan lebih kurang eh, Aa, eh Bukit Tujuh Allahu Akbar ah, ingat balik dia berlaku dekat Bukit Tujuh jadi bila Kereta, dah habislah ni uh, Berhibur-hibur dekat Kuala Lumpur Dan diorang pun tidur dekat Kuala Lumpur Satu dua malam Akhirnya diorang pun bertolak balik Daripada Kuala Lumpur nak ke uh, Kota Baru Kelantan Tapi ingat eh Kawan dia yang punya luka kat jari tu Memang lukanya masih ada lagi Masih tebal lagi lukanya Masih dalam lagi lukanya Jadi benda ni berlaku Bila diorang sampai Dekat satu kawasan Abang dah lupa semula kat mana eh uh, Dekat Bukit Tujuh ha, Ingat balik jadi dekat bukit tujuh tu dia nampak ada seorang pak cik tengah-tengah malam ni eh, dia nampak ada seorang pak cik tengah mengayuh basikal. Lepas tu memang tegurlah kesian pak cik tu kayuh basikal. Itulah kan jangan ditegur-tegur benda-benda tu tengah, tengah malam. Memang kalau ditegur dia dia akan memunculkan diri. Ha, ya, Alhamdulillah. Abang tiba-tiba teringat kesal-kesal kesalahan masakan pula rasanya. Dia tegur lah kan Kesian pak cik tu Dah tengah-tengah malam Kayu basikal Mana tahan nak jantan dia ha, Tapi Disebabkan tu Dia kata eh, Jangan tegur-tegur Kau orang cakap lah Jangan tegur-tegur Takut yang kita tegur ni Bukan orang Sebab Mana dia dekat Buka tujuh ni Ada orang sangat Dia kata Tak ramai orang Lepas tu ni Tengah malam nak lah tu Okey lah Tapi disebabkan Dia menegur tu lah Ada benda yang berlaku Yang yang menyeramkan Lepas tu, diorang meneruskan perjalanan. Bila dalam perjalanan ni, tiba-tiba dekat atas bumbung kereta diorang, ada dengar macam benda dipijak. Macam kerkak, kerkak benda pijak. Waktu tu diorang bawa kereta, diorang buka tingkap tau. Tak ada pasang aircon. Tingkap terbuka. Jimat minyak. Lepas tu, bila dah dengar bunyi tu, masing-masing tergulut. Eh, bunyi apa, bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Lepas tu, dengar pula bunyi macam suara kat dalam kereta ni, ada yang luka kan? Kata. Dia cakap macam tu. Dia tahu salah seorang daripada dalam tu tangannya luka. Yang member tangan dia luka tu, dia keluarkan tangan. Macam ni, kalau kita buat kereta kan? Kan kalau kita buka tingkap, tangan sebelah macam ni kan? Ha, tangan ni yang luka, ha, kat sini lukanya, ha, ni dia bawa, letak keluar. Bila dah dengar macam tu, member-member yang lain tu rasa macam Eh, cuba, siapa punya suara? Siapa punya suara? Tak sempat siapa punya, siapa punya tu Tiba-tiba ada satu kain jatuh ke tingkap Dan kain tu menyentuh kawasan tangan yang luka tu Terus membelit kawasan tangan yang luka tu Dan tertarik tangan tu ke atas Haa Ekstrim gila Tertarik tangan ke, ke atas Maksud tu dia kata kalau orang Kelantan kata gegel lah kan. Hu hara dia buatnya. Masing-masing tutup tingkap, tutup tingkap dia kata. Yang member dia pula tarik tangan dia tu sebab sebab dah terikat. Ah, tarik, tarik, tarik dia kata, Tarik, tarik, tarik. Sebaiklah Alhamdulillah boleh ditarik. Diputuskan ikatan kain tu. Tarik. Tingkap tutup Naik atas tingkap Masing-masing waktu tu Baca Al-Fatihah Allahu Akbar semua Baca Bila dah baca tu ti Benda tu yang ada dekat atas bumbung tu Terus terbang Dalam keadaan yang mengilai Ha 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 Macam tu tu lah Terus terbang Abang pun tak tahu macam mana nak explain ke Benda ni ajin ke apa ke Tapi kenapa dia buat dengki-dengkian macam tu Ih takut gila Dan diorang malam tu sepanjang perjalanan Sampai ke, ke kota baru Dia kata dia punya dalam dalam kereta tu tak dekon panas tapi sanggup berpanah berpeluh daripada buka nak takutlah kalau buka tiba-tiba benda tu masuk terjah masuk dalam kereta oh haru boleh jadi accident tapi alhamdulillah sampai ke kereta baru semuanya selamat tapi itu pengalaman yang sekejap tapi pengalaman tu cukup-cukup bagi kesan kepada dia orang berlima. Dia kata benda tu mungkin datang ke kereta tu sebab bau masih ada darah luka yang segar. Dan dia cuba ambil kot nak sedut ke luka tu apa benda. Kita pun tak tahulah kan makanan dia. Jadi sejak daripada tu dia orang berlima setiap kali jumpa akan cerita. Cerita ni. Jadi untuk kenangan dia orang. Uh, apa Kenangan yang tidak dapat dilupakan. Terima kasih dah menonton video abang tengah tiga cerita abang hari ini sampaikan dan ceritanya agak pendek-pendek untuk pengajaran kita semua kan cerita yang pertama adalah berkenaan dengan ilmu penguasa yang dia sendiri tak tahu si botak pun tak tahu apa benda tu yang cerita kedua pengajarannya adalah kita jangan sekali-kali cabul mulut kalau kita cabul mulut kita seolah-olah mencabar alam sebelah dan cerita yang ketiga ialah Berhati-hati waktu memandu Memang syaitan ditugaskan Untuk menyesatkan manusia Dan pada masa yang sama Mengakibatkan kemalangan Jadi terima kasih dah menonton video abang Daripada mula sampai habis Abang harap adalah iktibar Yang boleh kita ambil Daripada tiga-tiga kisah ni Dan terima kasih kepada ketiga-tiga Yang dah memberi cerita Terima kasih sangat-sangat Hingga berjumpa lagi Dalam posting abang yang akan datang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh